Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harap-harap kita dah ada uh, ramai dalam kelas. Masih masih belum ada ada viewer. Okey, 100. Kita tunggu lebih kurang dalam 200. Kita start ya. Bagi tahu kat kawan-kawan supaya masuk kelas segera dah lepas break ni takut rasa nak sambung break lagi. Baik, Assalamualaikum semua. Selamat petang. Yes. Orang-orang awal, Naim, Syakir, Eliana. Eliana kekal momentum awal eh. Puteri pun, Sazwana, Amna, Bagus ni. Orang-orang awal-awal ni dia semangat. Semangat tinggi. Um, kita dah masuk minggu yang ketujuh. Dalam kelas kumpulan masing-masing, saya rasa uh, kebanyakan dah mula dah mula ada yang menghantar assignment. First assignment sepatutnya sebelum break ataupun uh, minggu sekarang lah, minggu Selepas break. Satu assignment mesti dihantar. Sila uh, bincang baik-baik dengan pensyarah masing-masing uh, supaya kita tak tertangguh. Nanti kalau kita lambat, uh, kita proses uh, kemasukan markah nanti uh, per announcement markah carry mark pun akan jadi lambat. So hopefully semua pelajar-pelajar education, pelajar engineering, uh, electrical engineering uh, kita dah boleh um, dah boleh uh, tarik nafas lega, kita dah hantar salah satu dan uh, mungkin ada yang ada pensyarah yang buat assignment dulu awal hantar submit. Ada juga yang uh, habiskan presentation dulu. Uh, mana manalah Okey, seratus lah hai. Slow ni. Dah jadi dah jadi lembab sikit. Ya, bila kelembapan berlaku. Ya, bila bila lepas break. Ataupun sebahagian berapa orang yang dah masuk ke college. Saya dimaklumkan dah ramai juga yang masuk ke college. Walaupun kita masih belajar uh, atas talian online. Thank you Syazarul tanya. Dah makan tengah hari ke belum? Saya dah saya dah makan brunch. Brunch tu maknanya kira dah makan lah kan. Pasal dia dah campur pagi dengan tengah hari. Semua kat rumah pun jaga, jaga diri betul-betul. Jaga kesihatan. Ingat saya pakai mic ni lebih lebih jelas kot. Boleh sahkan suara saya lebih jelas ke tak? Saya agak jauh daripada skrin. So, saya pakai mikrofon lah. Alright. Uh, 1.25 lah. Hai, lambat lagi ni. Baru 1.25. Kesian kawan-kawan yang dah, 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 dah masuk. Panggil yang lain cepat. <coughs> Tajuk yang ke-6, eh, topik yang ke-6, kita ada cuma tiga je lagi. Um, selepas pelembagaan, kita ada cabaran, kita ada isu-isu. Um, saya ingat tiga uh, kelas lagi kita dah habis. So, kelas berikutnya tu kita akan buat repak keseluruhan. Cuma... Uh, untuk tajuk pelembagaan persekutuan tiang seri etika dan peradaban di Malaysia ni uh, saya rasa dia agak fokus uh, tajuk ni dan uh, kita akan ada uh, satu collaborative teaching ya kita akan uh, uh, jemput pensyarah daripada UKM yang merupakan pakar uh, dalam dalam tajuk pelembagaan uh, sebagai sebagai apa kita panggil wadah Uh, ketamadunan, wadah uh, pembangunan uh, peradaban di Malaysia dan uh, nanti saya akan bagi makluman saya tunggu ramai sikit masuk 140 cepat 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 ok uh, kelambat sangat kita tunggu ni macam tak bergerak je 145 kita mulakanlah kita start dulu dengan uh, umul kitab al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir Al rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa ya iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin Alright, thank you uh, pada semua yang dah yang dah hadir. Uh, 148 orang, saya harap uh, kita stay sekejap. Pasal masa kita dah tak banyak ni, dah 10 minit, dah habis. Ini uh, semua melambangkan peradaban kita ni, etika dan peradaban kita. Bila kita masuk, ya, kita janji ya, kita kena tepati janji, sepatutnya gitulah kan. Uh, nampak nampak gayanya uh, masih ada penambahbaikan yang berterusan yang kita perlu laksanakan. Uh, supaya kita mencapai tahap uh, ketamadunan ataupun peradaban yang lebih baik dalam negara kita ni. Um, okay okey. Saya saya kadang-kadang saya selalu sebut uh, bila kita bercakap pasal uh, pembangunan negara, kita cerita pasal peradaban, uh, kita ada banyak values uh, yang kita perlu uh, kemaskini, yang kita perlu uh, look back, review, revise sebab um, kalau dilihat dari segi ranking high value index countries negara-negara yang berperadaban tinggi sebab tu kita panggil dia negara high cultured society ya yeah. uh, masyarakat yang berbudaya berbudaya tinggi ya yeah. uh, orang yang minda kelas pertama orang yang uh, apa dia, dia punya cara dia high values So uh, dalam ranking negara-negara high value in that countries ya, yeah, kita Malaysia uh, masih mengangkat rangkak duduk nombor 60 lebih ya, yeah, tak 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 naik lagi. kita kita kalau boleh kita nak jadi negara yang negara contoh, negara yang uh, mempunyai nilai peradaban yang tinggi sebab tu penting sebenarnya kita faham dan uh, kita perlu buat perubahan segera kita ambil contoh mudah je contoh mudah dia kita gua-gua je eh contoh mudah ni gua-gua. gura nama dia kita budaya kita budaya kita dalam dalam masyarakat kita bila janji ikut 8 kita datang lepas setengah kan bila eh, ini salah satu ini salah satu pengiraan pengukuran dalam menentukan um, values yang ada dalam masyarakat kita sebab tu penting sebenarnya walaupun nampak kecil ya kita suka Uh, langgar lampu merah Kan Kita suka uh, uh, Buat ikut suka kita Kita suka kecam orang uh, Kita tak uh, Tak positif Macam-macam lah Ini semua benda-benda yang Berkait dengan Penghayatan etika dan peradaban Yang penting uh, Kita belajar benda ni sebab uh, Kita nak bertindak apa-apa Dalam kehidupan kita Biar dengan ilmu Biar nampak bijak ya? Barulah nampak Masyarakat Masyarakat Malaysia Uh, yang maju eh kita harap 2020 dah maju tapi sekarang dah 2021 pun dah nak habis dah ni hmm. tak masuk lagi geng eh masuk geng covid dah kita kan gurau lah gurau, -gurau. tapi uh, tolong beri perhatian dan uh, tolong ambil ambil tindakan eh untuk kita kita sayang dekat negara kita kita sayang dekat um, uh, bangsa kita dekat nusa bangsa kita kita belajar tentang penghayatan etika dan peradaban untuk um, menambah baik kualiti masyarakat kita. Kitalah bermula dengan kita. Alright. Um ya ini sebenarnya feature, feature yang baru yang yang uh, terkini. Saya boleh kecilkan saya kat bawah tu dan uh, belakang saya ada ada slide. Jadi lebih mudah. Hmm? Lebih lebih senang saya pun boleh uh, terus tengok siapa-siapa yang nak bagi soalan, yang nak bagi komen, boleh terus dekat komen saya kalau boleh saya terus Uh, respond, ya yeah. boleh interrupt at any time, okay? Um, oh ini yang saya sebut, yang saya sebut tadi, berkenaan dengan uh, kuliah kolaboratif, ya yeah, kolaboratif teaching, kita buat bersama dengan UKM Prof Madya Dr Nazri Muslim adalah pakar uh, dalam bidang perlembagaan dan peradaban, ya yeah, dalam bidang uh, tamadun, ya yeah. dan uh, kita panggil khas dia untuk Uh, beri pengalaman yang real kepada pelajar-pelajar dan saya harap semua pelajar, terutama pelajar saya lah, education dan electrical engineering ni, uh, kita harap semua datang pada hari Jumaat 10hb bulan 12 Jumaat 8 malam ya. Yeah. Datang je, datang duduk kat rumah tapi datang eh. Datang buka uh, screen dan uh, tolong dengar sebab dia Uh, Dr Nazri akan mengajar uh, lebih detail dan lebih tepat ya yeah, pasal uh, bukan-bukanlah lebih tepat kita kita bagi maklumat tu maklumat betul juga cuma uh, dia orang pakar So kalau ada persoalan, uh, ada apa-apa yang nak tanya saya rasa uh, Dr Nazri uh, akan akan uh, sentiasa bersedialah untuk berkongsi Right? Uh, block date, block date ya. Yeah. Okey, Puteri, uh, block date eh kita Tanda supaya malam tu kita tak adalah eh, nak keluar, nak keluar, nak keluar dating ke apa ke tak ada, tak ada malam tu. Yeah. Jumaat malam kita uh, ada kelas. Right? Um, okay. Untuk tajuk ni, untuk tajuk hari ni kita akan sentuh uh, berkenaan dengan pelembagaan. Pelembagaan ni adalah uh, kita panggil kontrak sosial. Pelembagaan dia adalah uh, platform untuk kita mewujudkan integrasi nasional. Sebab dari sudut sejarahnya, masa kita sebelum merdeka dulu, kita tak baik. Kita bergaduh. Semua kita bergaduh. Ya, China, India, Melayu tak boleh ngam. Tak duduk, tak boleh duduk bersama masa tu. India duduk estate, China duduk lombong, ya, Melayu duduk kampung. So, satu uh, inisiatif perlu dilakukan, satu tindakan perlu dilakukan oleh uh, kerajaan Malaysia masa tu kerajaan Tanah Melayu masa tu di bawah uh, penjajahan British uh, dan pembesar-pembesar yang terdiri daripada kerabat-kerabat uh, diraja, uh, perwakilan-perwakilan Melayu. Ketika tu kita dah mula ada persatuan-persatuan, uh, ya. Kita ada kesatuan muda, kesatuan Melayu Muda, kita ada um, uh, tambah akhir-akhir tu kita dah mula wujudkan uh, Uh, pertubuhan ataupun persatuan yang lebih spesifik Ke arah mendapatkan perpaduan dan kemerdekaan Iaitulah UMNO, MCA dan MIC Ketika itu uh, sekitar 1946 sampai lah 1951 uh, Kita tubuhkan uh, perwakilan pemimpin-pemimpin bangsa besar ni Kemudian kita wujudkan uh, rundingan ya Uh, kot macam uh, dia, dia dia semacam majlis rundingan untuk ketiga-tiga bangsa besar uh, untuk duduk semeja dan ber, memikirkan tentang kesepaduan uh, perpaduan uh, dalam masyarakat kita. Kita tak boleh hidup kalau kita nak bergaduh sepanjang masa. Kita tak boleh hidup kalau nak hidup dengan sentimen masing-masing. So, daripada situ uh, kita wujudkan tapak platform ya yeah, untuk kita bersatu dalam uh, ke, uh, dalam kepelbagaian. Bersatu dalam bersama dalam perbezaan ya. Orang Cina dia ada cara fikir dia Orang India ada cara fikir Tapi uh, dalam satu-satu uh, negara Kita mesti ada satu je peraturan ya. Kita mesti ada satu je rujukan Kalau masing-masing nak rujuk Merata-rata dia akan jadi macam-macam lah Contoh uh, Kalau Cina Orang Cina nak belajar Nak ambil modul ataupun uh, Curriculum daripada Taiwan Dia tak akan belajar sama cara berfikir macam orang Malaysia. Ya? Dia akan jadi macam orang Taiwan sedangkan dia duduk dekat Malaysia. So itu yang kadang-kadang timbul um, perbincangan, ya? ketidakwajaran bila kita uh, berada di satu negara tapi kita belajar dengan konsep masing-masing, dengan um, apa hala tuju masing-masing. So kita wujudkan sekolah kebangsaan. Itu antara lah tapak-tapak uh, integrasi. Salah satu yang paling utama, yang paling besar ialah perlembagaan. So, uh, kita akan tengok latar belakang uh, sejarah perlembagaan, persekutuan uh, Then uh, kita tengoklah juga beberapa lima, enam perkara yang penting uh, dalam perlembagaan. Kita tak akan tengok keseluruhan pasal ada ada banyak dia punya fasa-fasa dia tu. Uh, kita akan tengok beberapa yang penting, yang yang utama. Terutama Uh, lima skop yang disebut dalam perlembagaan sebagai unsur-unsur uh, tradisi. itu juga penting uh, untuk kita faham. Sebab bila kita nak tengok isu semasa, kita nak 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 bercakap tentang uh, situasi semasa sekarang. Ada orang Cina uh, yang yang mendesak supaya perlembagaan di di, di, di apa dipindah. Uh, ada ada yang mengatakan perlembagaan kita tu tak adil. Ya? Dan ini semua perkara-perkara uh, yang uh, kita kata perlu kepada kefahaman lah, ya, supaya kita jelas, ya, uh, kita uh, dapat dapat meraihkan secara bersama. Orang Cina tak payah tak payah Cina sangat kan uh, jadi macam Malaysia. Orang Melayu jangan Melayu sangat uh, jadi macam Malaysia. Itu namanya uh, persamaan dalam perbezaan, integrasi ya. Jangan sampai kita hidup asing-asing dan kita Uh, tak boleh menerima satu sama lain Right Kita akan tengok juga cabaran-cabaran sikit Apa yang ada uh, Dalam situasi sekarang untuk kita faham Penting sangat Terutamanya bila Sedari-sedari uh, adalah golongan terpelajar Kita ni golongan terpelajar Bila kita duduk Walaupun kita tak duduk kampus Kita adalah orang yang Dia next level kan ya, Bukan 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 kaleng-kaleng lah bukan, Kita tak sama dengan orang yang tak masuk universiti orang yang masuk universiti that's why kerajaan memperkenalkan kursus ni untuk melahirkan graduan yang masa depan negara bergantung pada kita kalau kalau kita jenis orang tak faham kita yang jenis suka kecam rata-rata orang kita yang jenis suka bergaduh macam mana kita nak lead negara kita nanti ya ada orang kata dia tak nak jadi perdana menteri so dia tak kisahlah ha tapi uh, bukan perdana menteri seorang yang jaga negara ya kita sebagai pelajar sekarang pun kita ada ada peranan kita ada fungsi kita ya ada function kita yang kita perlu jaga. Kalau golongan pelajar asyik duduk bergaduh, asyik duduk serang orang sana sini, berlawan dengan pengurusan universiti sampai sampai sudah kita tak kita tak tak tenang ya pengurusan kita tak tenang. Pelajar-pelajar sepatutnya kalau ada apa-apa masalah jadi majlis ya jadi jadi rakyat Malaysia rakyat negara yang yang bijak tahu kat mana saluran nak pergi nak selesaikan masalah kalau uh, kita yang yang uh, mengetuai orang-orang uh, yang buat tah-tah apa-apa tu kan uh, yang yang uh, duduk-duduk bising menjerit-jerit tak selesai masalah uh, duduk mengumpat tak selesai masalah uh, duduk kecam orang kat uh, media sosial tak selesai masalah dia orang panggil sembang kari dia panggil eh basal ha. uh, kalau betul nak buat perubahan dia ada saluran dia kena jadi bijak dan uh, betulkan sama-sama hmm. Okay? Uh, apa tu alif tulis alif <laughs> i'm on the next level kita dah semua dah next level dah ni semua dah next level kita tak nak tak nak macam bukan bukan besyar lah kan kita nak jadi orang yang terpelajar you are the future leader so hopefully Orang-orang yang mengetuai, memimpin uh, masyarakat masa depan ni memang kena faham benda-benda ni dulu. Yeah. Okay. Kita tengok sejarah, definisi, konsep perlembagaan. Saya dah sebut dah sikit-sikit tadi tu. Nanti kita go through slide je. Uh, uh, perlembagaan sebagai tiang seri dan tapak integrasi. Uh, konsep, keperluan. Ini uh, ada-ada yang tanya saya. Dia kata, apa perlembagaan sebagai tiang seri tu? Nak cerita pasal maksud tiang seri tu pun dah satu hal kan? Ini bahasa orang bijak-bijak. Bahasa orang tua-tua. Tiang seri ini, dia jadi pasak. Dan itulah yang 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 menunjukkan, yang menampakkan rumah tu kukuh. Rumah tu kuat. Kalau kalau tiang seri itu rapuh, kita rumah-rumah kita mudah runtuh lah. Itu cerita pendek dia. Konsep keperluan dan penghayatan tapak integrasi. Nanti, nanti ada yang tanya kenapa cerita pendek sangat? Sebab saya belum tua. Ya, kalau dengar orang-orang lagi berpengalaman Orang lagi bijaksana Panjang dia punya cerita tu ya, Kenapa jadi nama Tiang Seri tu okay, uh, Cukup lah tu cukup lah Lagipun nanti uh, tajuk perlembagaan ni Akan uh, dikupas lebih detail uh, Oleh uh, Dr. Nazri Saya harap semua boleh hadir Dan uh, take note ya, ambil, ambil catatan ataupun uh, uh, Beri perhatian lah Sebab soalan-soalan uh, dalam final kita nanti akan berkisar pada tajuk-tajuk ni tajuk-tajuk uh, uh, yang yang sa 1 2 3 4 okey 1 2 3 4 ini tajuk 6 6 enam masuk ada eh? 6 7 8 tak silap saya nanti-nanti nanti saya maklumkan balik ya sebab ada tajuk-tajuk yang kita khusus untuk ditanya dalam peperiksaan ada tajuk-tajuk yang kita uh, perlu faham dalam kelas So pensyarah-pensyarah, kalau ada pensyarah yang ada sama-sama dalam kuliah mass lecture ni pun ambil perhatian. Kalau tajuk-tajuk yang tidak ada dalam peperiksaan, tajuk-tajuk eh, tu perlu dibincang lebih detail dalam pembentangan dan juga assignment, ya. Yeah. okay. Tiga tahap tahap integrasi, kita ada daripada kerajaan daripada atas kemudian kita ada peranan NGO yang support ya yang support support ke atas lah. dia support peranan NGO ni dia support daripada bawah ke atas dan uh, peringkat uh, masyarakat ya peringkat masyarakat ni peringkat bawah peringkat inisiatif akar umbi kalau dia sebut tu eh macam mana inisiatif-inisiatif yang kerajaan dah buat untuk mewujudkan perpaduan untuk mewujudkan uh, apa uh, keharmonian masyarakat kita ya, wujudnya perlembagaan persekutuan adanya perancangan-perancangan ekonomi yang yang apa kita panggil uh, menyeluruh kepada semua bangsa. Kalaulah kerajaan buat perancangan ekonomi tuntut orang Melayu saja, ya, uh, lagi teruk kita. Nah, uh, ini sekarang ni kita kita uh, kita uh, buat secara sama rata untuk membangunkan semua rakyat, semua ahli masyarakat. Kalau 1970, uh, kerajaan dapati uh, orang Melayu adalah orang yang sangat miskin, tertinggal, jadi ada ada dasar-dasar yang dicipta, dasar-dasar yang yang dibangunkan ya, dasar ekonomi baru contohnya untuk me, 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 menyamakan, menyamatarafkan. Kita tak naklah doang orang kaya kaya sangat, doang orang miskin merempat kan. Kita nak supaya kekayaan tu dikongsi bersama. Okey, ada ada banyak perancangan kerajaan Uh, termasuklah rancangan-rancangan uh, ekonomi kalau dalam bentuk sosial wujudnya rukun uh, tetangga rukun negara macam-macam uh, macam-macam ya yeah. dasar-dasar dasar wawasan 2020 juga eh, itu peranan kerajaan dalam tu memang jelas untuk mewujudkan keharmonian dan uh, kehidupan kita di, dalam negara kita secara secara adil so janganlah jangan salah faham ya yeah. Ada ramai juga yang salah faham dia dia marah kat orang Cina, dia marah kat orang India. Ya, orang Cina pun marah juga kat orang Melayu. Ha. Akhirnya lama tak habis. Kita kita cerita bergaduh tak habis. Tapi kalau cerita cara uh, berilmu ada rujukan, oh itu itu best ya. Sebab tu bila kita cakap apa-apa kita ada rujukan, ya, ada data, ada bukti, senang. Tapi kalau cakap uh, saya rasa, saya rasa memang tak habis lah kan. Itu, itu subjektif. Okay. Uh, then kita, kita nak tengoklah juga peranan-peranan uh, yang dimainkan oleh NGO juga banyak NGO yang uh, memang bertujuan ke arah menjaga perpaduan, keharmonian. Uh, mereka ni ber, bertukus lumus buat pelbagai aktiviti, uh, buat macam-macam uh, apa kita panggil inisiatif untuk kepada kerajaan, bagi cadangan pada kerajaan, buat desakan pada kerajaan untuk penambahbaikan negara. Yeah. Right. Um, okay. Apa dia definisi Perlembagaan Persekutuan? Saya nak bagi ringkasan saja. Eh. Perlembagaan Persekutuan, okay, dia adalah dokumen yang tertinggi. Ada tak kat sini? Dokumen yang tertinggi. Okey, uh, dia dia adalah dokumen yang tertinggi dalam sesebuah negara, dalam sesebuah pertubuhan. Satu. Kemudian uh, dia adalah a uh, yes, set dokumen yang mengandungi semua susunan peraturan, undang-undang dasar, ya, apa-apa yang berkait dengan a uh, dengan dengan negara ada dalam perlembagaan. Kalau tak ada, maknanya kita kena refer. Kalau tak ada dalam perlembagaan kita negara kita Uh, kita akan refer kepada uh, common law of uh, British yeah? uh, common law of British kita negara-negara Commonwealth yeah? kalau kalau kita tak ada kalau benda yang uh, yang yang uh, ada dalam perlembagaan persekutuan sedangkan di bawah uh, ataupun di peringkat negeri kita buat benda lain maka dengan sendirinya terbatal yeah? apa sahaja yang tidak menepati perlembagaan dia dikira terbatal so undang-undang tu mesti tally dengan perlembagaan ya samalah macam kita ada dalam satuan kita kena ikut perlembagaan bukan ikut presiden ha. kalau ikut presiden teruk naik presiden lain dah berubah dah dia nak benda lain pula ya? Lepas tu presiden pun bergaduh dengan timbalan presiden kan itu mengarut tu ha, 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 tu kalau-kalau masuk satuan macam tu masuk satuan dia ada dia ada peraturan yang dah set siapa buat semua ahli siapa buat perlembagaan semua rakyat Malaysia bila rakyat Malaysia berkumpul tak kita wakilkan pada pembesar-pembesar kita pemimpin kita kita dah wakilkan dulu dia duduk satu meja bincang kemudian uh, dia submit kepada uh, British untuk uh, menjelaskan membuktikan keharmonian kita hidup bersama dan kita diberi kemerdekaan right dia adalah set yang berka uh, yang mengandungi uh, kuasa-kuasa yang mengandungi hak-hak, eh prosedur-prosedur, ha, itu ada dalam dalam uh, uh, a eh, antara authority dengan rakyat dengan orang awam. Dan uh, ada tak dia bagi ringkasan ya. Eh? Pelembagaan sesuatu adalah dokumen utama, Itu yang saya sebut tadi tu. Dia adalah dokumen tertinggi yang mesti dipatuhi, yang mesti dirujuk. Dalam tu dia ada uh, badan perundangan, badan eksekutif dan badan kehakiman. Sifat perlembagaan sekutuan secara simboliknya adalah kontrak sosial. Sebab apa kita kata kontrak sosial pasal sosial ni kita hidup bersama dalam masyarakat. Kalau kita tidak ada kontrak, kita tidak ada perjanjian, kita akan cipta macam-macam hala tuju kita. Ya. Orang Cina kata macam ni, orang India tak setuju. Ya, orang Melayu pula uh, uh, setuju dengan India bergaduh bergaduh ya. Tapi kalau Uh, walaupun saya suka saya nak buat macam ni tapi saya tahu dalam perlembagaan tak dibenarkan ya jadi tak apalah kita akur kita taat kita patuh pada perlembagaan sebab ada benda yang orang Melayu, orang Cina tak suka dekat orang India tapi ya dia pun ikut juga perlembagaan ya sebab kita akan uh, bersatu di atas satu platform kontrak perjanjian kita right dan uh, cabaran dia ialah uh, pelembagaan ni dia sentiasa di, ditafsirkan oleh pelbagai Yes, kita kata dia mengandungi pelbagai uh, maklumat dalam tu yang kita kata lengkap lah. Tetapi kadang-kala -kadang ditafsirkan dari sudut yang perspektif yang berbeza. So ini boleh juga menimbulkan uh, masalah ataupun cabaran lah dia jadi cabaran. Bila uh, pelembagaan Uh, tidak difahami secara tepat uh, kita me menimbulkan kekeliruan uh, kita mentafsirkan secara uh, secara salah ini menyebabkan uh, masalah yang berlaku dalam negara kita nanti Okay uh, saya tak nak panjang yang ini sama je lebih kurang perlembagaan sekutuan dokumen bertulis tentang negara kita undang-undang tubuh eh dia panggil perlembagaan direka bentuk atas kerangka asal tanah Melayu ini kena faham sebab asalnya negara ini terbina atas tanah Melayu. Sebab itu namanya Persekutuan Tanah Melayu. Walaupun kita setuju untuk menerima China dan India ketika itu ya, tapi uh, sebab kerangka asasnya adalah orang Melayu ataupun uh, tanah orang Melayu. Perlembagaan mengambil kira kepentingan semua komuniti. Ya. Perlembagaan Persekutuan diluluskan melalui pengesahan undang-undang berasaskan pada perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 itu waktu kita uh, endorse uh, perjanjian persekutuan Tanah Melayu ataupun pelembagaan uh, masa tu persekutuan Tanah Melayu dan kemudiannya uh, kita pindah pada tahun 1963 ya yeah, selepas Sabah Sarawak masuk uh, menyertai Malaysia so kita ada persekutuan uh, pelembagaan uh, pelembagaan Persekutuan Malaysia uh, pelembagaan Malaysia ya yeah, pada tahun 1963 Alright, tidak ada institusi yang boleh mengatasi ketertinggian perlembagaan persekutuan, right? Saya dah sebut. Ketiga-tiga badan kerajaan, perundangan, kehakiman dan eksekutif dan yang dipertua agong juga tertakluk kepada perlembagaan Malaysia. Semua rakyat Malaysia tertakluk pada perlembagaan. So, adil. Ya, yeah. semua akan dirujuk pada undang-undang yang sama undang-undang uh, persekutuan atau negeri mengenai suatu perkara boleh diistiharkan tidak sah jika undang-undang itu bercanggah dengan perlembagaan persekutuan saya dah sebut tadi Okay, dan ini sejarah eh, kalau kita tengok uh, macam mana dia bermula uh, persekutuan tanah Melayu pada 1948 selepas saya berapa kali dah saya ulang ni kan ya? kita menentang Melayu Union lepas tu kita tu ditubuhkan uh, persekutuan tanah Melayu 1948 Uh, dan uh, kita tubuhkan rate pada tahun 1956 untuk mewujudkan satu perlembagaan uh, negara yang merdeka dan 1957 diisytiharkan uh, kemerdekaan negara kita dan ketika itulah juga endorse perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu sebagai undang-undang tubuh negara uh, Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka yeah. dan itu uh, yang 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 berlaku Tu, uh, sambil uh, apa uh, di selit-selit tu uh, adalah rundingan uh, CLC tu yang saya sebut tadi majlis rundingan ya majlis rundingan kaum dan uh, ada ada kuasa kerja yang yang uh, bertanggungjawab untuk bersama-sama dengan Reid ya membina uh, pelembagaan kita bersetuju ya masa tu ada wakil Cina wakil India wakil Melayu kita sama-sama bersetuju kita berpegang pada satu dokumen yang sama itulah Uh, kita harap menjadi sumber, uh, menjadi uh, satu tempat rujukan yang boleh menjaga keharmonian kita. Sikit-sikit uh, tak puas hati kan. Adik-beradik kan kadang-kadang ada sikit-sikit lah tak puas hati tapi sebab kita uh, dalam rumah kita tu ayah yang buat keputusan. So ayah kata uh, bilik tu untuk Kak Long. Yeah. Okey lah. Kita kena ikut sebab ayah ketua dalam rumah tu. Dan uh, ada peraturan dia, ayah pun bukannya ikut suka-suka dia ya? sebab dia tengok keperluan, dia tengok ni adalah, ya? ada sebab-sebab yang uh, menjadi rujukan kita mudah-mudahan kita tak bergaduh lama lah okay? uh, ini lagi kita langkau sejarah lama, sebelum kita ada perlembagaan, kita dah mula ada hukum kanun Melaka undang-undang laut Melaka, batu bersurat Terengganu uh, Ahkam Johor Uh, ahkam syariah Johor ini semua undang-undang uh, bertulis yang pernah wujud dalam uh, dalam negara kita dalam sejarah negara kita. Okay, ada ada Islamic law, law of the land. Yeah, sebelum sebelum uh, di didatangi oleh uh, penjajah dulu. Ya yeah, kita uh, dipengaruhi banyak oleh pengaruh Islam ya. Yeah. Dan uh, Masa pentadbiran British, dua buah negeri telah membuat pelembagaan mereka sendiri, negeri Johor, negeri Terengganu. Dia ada uh, negeri ni ada ada pelembagaan negeri dia sendiri, ya, tapi bila dah kita dapat kemerdekaan tu kita balik kepada uh, pelembagaan yang samalah. Okay, saya tak nak ulang, ini Malayan Union, saya harap nanti baca Malayan Union apa yang berlaku, kita kebanyakan orang Melayu menentang uh, orang Putera tak setuju dengan keputusan uh, British menjadikan tanah Melayu sebagai negeri-negara jajahan dia uh, dia buang semua sultan-sultan kan kuasa raja-raja Melayu tak ada uh, hak hak istimewa orang Melayu tak ada tapi bila kita buat rundingan kita bincang balik uh, British pun dah setuju orang Cina India pun boleh terima uh, kita tubuhkan persekutuan tanah Melayu dengan uh, pelembagaan yang berbeza right uh, ini apa-apa uh, yang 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 uh, menjadi gambaran kepada negara kita uh, kita kita ada kerajaan persekutuan uh, kemudian kita ada uh, hak-hak raja-raja hak-hak uh, sultan di di negeri-negeri masing-masing ada sembilan negeri Melayu uh, kemudian ada uh, tiga lagi negeri di bawah di bawah apa kita panggil uh, asalnya dulu negeri-negeri selat tapi uh, kita jadikan dia negeri-negeri uh, di bawah kuasa persekutuan ya. Yeah. Uh, orang Melayu diberi hak istimewa, uh, syarat kewarganegaraan yang kita bagi jus soli sebelum ni uh, British bagi ka kaedah jus soli. Uh, jus soli tu dia bukannya uh, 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 apa bukan-bukan uh, jus air jus bukan ya. Yeah. Jus soli tu kau ada kat sini kau jadi warganegara. Mana boleh macam tu? Yeah. Nanti semua orang akan jadi warganegara Malaysia, warganegara tanah Melayu tapi uh, adalah rundingan akhirnya uh, kita dapat buat keputusan kena uh, tidur lama dulu duduk lama dulu dekat tanah melayu uh, ada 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 hak dia barulah kita boleh isytiharkan dia uh, kita uh, tidak menolak terus kita menerima kehadiran bangsa-bangsa asing tetapi pada masa yang sama kita tidaklah membuka uh, terlalu luas ya uh, kewarganegaraan Okay, ada majlis mesyuarat persekutuan yang diwakili oleh orang-orang kita juga dan ini uh, uh, CLC yang saya sebut tadi uh, majlis perundingan kita ada wakil dalam tu Datuk On, Datuk Dua Abdul Aziz, uh, Tun Tan Cheng Lock, ya, yeah, Turai Singam uh, dan ini tokoh-tokoh besar dalam negara kita yang memperjuangkan kemerdekaan. Okey Uh, pun saya rasa saya dah cerita juga yang ini uh, bila bila kita a uh, mencari inis, inisiatif untuk kita me, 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 mewujudkan satu uh, negara yang mempunyai kepelbagaian kemajmukan masyarakat uh, bangsa tetapi kita bersatu dan kita buktikan pada uh, British yang kita uh, boleh berintegrasi kita boleh hidup bersama dengan cara kita menubuhkan parti-parti politik dan kita bersatu dalam parti perikatan. Ini asal bila kita nak men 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 mencipta kemerdekaan kita. So, pada pilihan raya umum 15 1955, parti perikatan yang mewakili integrasi kaum tadi, Cina, Melayu, India mendapat mandat penuh daripada rakyat. Maknanya, kita beritahu dekat British yang we are ready eh, untuk merdeka sebab kami dah jumpa dah kata sepakat. Kat mana kata sepakat tu dalam pelembagaan? Itu kontrak sosial kita. Dan uh, kita dah bersatu, kita dah bersama, kita dah bersetuju, uh, kita hiduplah aman damai. Tak payahlah bergaduh-gaduh. Okey, uh, ini Suruhanjaya Reid, ahli-ahli Suruhanjaya Reid. Ini uh, yang terlibat. Uh, kerangka asas pelembagaan yang saya saya dah sebut tadi saya nak tengok nak nak tunjuk perkara-perkara yang ada okey okay. eh, perkara-perkara yang ada dalam uh, dalam pelembagaan yang kita panggil elemen tradisi elemen warisan ya yeah. satu uh, institusi beraja memang nampak macam kita tidak memberi persamaan kepada orang Cina dan India tapi uh, institusi beraja Melayu ni raja-raja Melayu ni adalah perkara asas yang dipersetujui disepakati pada masa kita membina uh, a ya kita dah setuju memberi uh, kuasa raja-raja Melayu sebab tanah Melayu asalnya memang diperintah oleh raja-raja Melayu dan itu uh, dipanggil elemen tradisi elemen warisan kita kita tak tak boleh nak hapuskan sejarah sejarah memberitahu raja-raja Melayu adalah raja-raja tuan punya tanah dekat uh, tanah Melayu jadi kita kekalkan dan kita setuju tiga-tiga bangsa besar bersetuju, agama Islam agama rasmi, sebab agama Islam pada masa itu adalah agama yang majoriti rakyat di tanah Melayu, ya. hampir 90% ya, rakyat di tanah Melayu adalah beragama Islam So, sebagai menghormati Islam sebagai tanah, sebagai agama asal tanah Melayu, maka kita catatkan dalam kemerdekaan sebagai satu Uh, satu penghormatan ya dan kita semua bersepakat bersetuju. Ini benda-benda yang tak payah kita nak bincang, tak payah kita nak uh, ungkit balik sebab kita dah ada kata sepakat. Kita hiduplah di atas dasar kesepakatan. Itu je cara kalau kita nak jaga keharmonian. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Kalau kita nak penuhi semua kehendak masing-masing memang tak habislah sampai bila-bila. That's why kita ada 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 uh, peraturan kan ada yang nak masuk uh, nak masuk kampus tapi kementerian kata kita ada peraturan yang masuk yang penting dulu so semua kena hormat tak payahlah nak kecam-kecam dalam uh, media sosial nak marah-marah kan saya so, nampak kita tak berapa cerdik nanti ha perkara 152 bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan samalah lebih kurang bahasa Melayu lah bahasa lingua franca bahasa asal orang tanah Melayu Uh, keistimewaan Melayu dan uh, bangsa-bangsa Melayu diberi keutamaan Bumi putra Melayu uh, semua tu diberi keutamaan sebab itu orang asal tanah Melayu. Dalam ni dia sebut empat, saya tambah satu lagi. Ya, ada perkara yang disebut tentang uh, tanah rezab orang Melayu. Ya, tanah rezab orang Melayu juga uh, menjadi satu elemen tradisi. Uh, kenapa kerajaan British uh, bersetuju untuk meletakkan dalam uh, dalam pelembagaan tanah tanah-tanah um, uh, tertentu akan digazetkan akan direservekan direzakkan ya, menjadi uh, tanah untuk orang Melayu dan Bumi Putera sahaja. Sebab itu adalah tuan punya tanah asal. Ya. Kita pergi rumah orang, lepas lima 6 tahun kita duduk kat situ, kita nak halau dia. Ataupun kita nak ambil rumah dia. Tak bolehlah kan. Kita kena, walaupun kita duduk situ, kita dah diterima jadi ahli keluarga dia, kita kena sedar diri. Ya, supaya kita hidup atas dasar keharmonian. Right? Ni uh, penjelasan saya tak perlu nak ulang balik perkara institusi raja-raja ya di bawah di bawah perlembagaan persekutuan nanti baca. Okey, perkara 3, 11 dan 12 ni tentang agama Islam sebagai agama rasmi, ni poin-poin dia, ya. ada ada cerita tentang Islam agama persekutuan. Walaupun uh, kita kata agama-agama lain kita tak tak ada masalah untuk dianuti, untuk diamalkan. Kita tak bergaduh. Jangan bergaduh. Ya, tapi hormatlah Islam sebagai agama rak, persekutuan. Ya. Uh, perkara 152, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Ya, jangan rasa bagus sangatlah kalau boleh cakap bahasa, bahasa Inggeris. Tapi uh, tak reti cakap bahasa Melayu. Ya, sedangkan kita warga negara Malaysia. Eh, pasal kita kena hormat. Kita kena hormat uh, perlembagaan kita. Baru nampak kita orang ceredik. Bahasa kebangsaan adalah bahasa Melayu. Keistimewaan orang Melayu. Ya. Sebenarnya bila dia cakap keistimewaan orang Melayu, dia uh, termasuk sekali di bawah ni sak tanah rezak orang Melayu. Tapi saya selalu sebut ada lima. Sebab tanah rezak tu dia berkait dengan uh, hak milik tanah. Eh. Walaupun dia termasuk keistimewaan orang Melayu jugalah. Eh. Termasuklah UITM. Ya. Kita duduk kat UITM ni. Ini hak, -hak istimewa orang Melayu lah. Atas, atas dasar hak-hak uh, istimewa kita ada klaus-klaus yang kita Uh, apa ya kita kita diberi penghormatan diberi penghargaan lebih daripada bangsa-bangsa uh, lain disebabkan kita adalah bangsa asal tuan rumah ya yeah. okay uh, bak kewarganegaraan yeah. kita kita dah ada uh, dah tambah syarat-syarat untuk diperketatkan ini perkara-perkara uh, yang ada dalam dalam perlembagaan tapi uh, saya sebut tadi fokus lima tadi yang ini pun ada juga kewarganegaraan, kebebasan asasi ada. Kita ada dalam perlembagaan kita kita uh, kena faham apa yang kita bebas, apa yang kita ada ada ikatan hak-hak uh, peristiwa-peristiwa atau perkara-perkara yang yang menjadi isu-isu sensitif, yang menimbulkan kekacauan, yang menimbulkan rasa tak selamat itu tak boleh disebut, tak boleh di tak tak ada kebebasan pun untuk kita nak bercakap benda tu semua. Kena jadi orang bijak eh. Tapak integrasi, uh, ini adalah uh, kita punya perlembagaan kita sebagai sebagai platform. Ya. Yeah? Bila ada perlembagaan, nampak? Membina rakyat yang patriotik dan demokratik. Semua nak, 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 nak bangunkan negara. Kita bukan nak bangunkan kita. Kita bukan nak bangunkan bangsa kita. Kita nak bangunkan negara. Membentuk identiti nasional. Satu, nasional. Ya. Eh? Kita bukan kita tak nak ikut oh, ni, ni Cina ni India ni Kadazan ya tapi ini Malaysia Kadazan itu Malaysia Cina itu Malaysia India itu Malaysia fikir secara secara positif ya jangan jangan jadi orang yang beremosi ramai ramai sebenarnya orang beremosi dia tak suka je ada dia dia, dia dia adalah benda-benda yang dia akan attack memperkukuh ekosistem perpaduan itulah uh, punca tempat kita nak mencari perpaduan ya Uh, dasar perpaduan negara pun dibuat uh, apa lagi eh um, saya saya laju-laju sikit ini ini aktiviti-aktiviti di samping tu tadi dasar dan -da, selain pada dasar tu ada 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 juga yang kita kena faham uh, pe -pe penggubalan rukun negara uh, penubuhan rukun tetangga dulu uh, masa belum ada rukun tetangga kalau uh, rumah orang Cina terbakar orang India tak tolong dulu dulu cerita dulu sebab tu kita perlu bagi tahu supaya Anak-anak muda tahu sejarah. Tapi bila wujudkan rukun tetangga, kita duduk bersama satu taman, hari ni giliran orang Cina jaga, tolong jaga juga umat orang Melayu. Tolong jaga juga umat orang India. Ya, dan usaha-usaha ni menimbulkan satu perpaduan yang sangat baik. Kalau kita tengok dalam program-program TV, ya, sekarang saya tengok ada sekali-sekala TV tunjuk program-program lama. Program-program uh, awal-awal kemerdekaan, tahun 70-80 dulu kan. Ya, tak kira lah. Uh, awal lagi ke ada tahun 60 tu takut tak ada TV lagi uh, nak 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 sebutnya uh, bila bila kita tengok tu perpaduan ya hiburan minggu ini contoh-contoh eh saya contoh. hiburan minggu ini mesti ada tiga bangsa menyanyi ya uh, kalau kalau kita buat program uh, apa uh, drama ke apa ke, mesti ada tiga-tiga bangsa berlakon punyalah erat punyalah baik kita ya dan ini yang kita perlu pertahankan Okay Uh, apa yang dibuat oleh uh, kerajaan, apa yang dibuat oleh badan kera uh, bukan kerajaan, apa yang dibuat oleh rakyat. Saya ingat ulangan pada yang saya sebut tadilah. Ya, apa yang kerajaan buat? Perlembagaan, pendidikan, macam-macam ya. uh, macam-macam usaha inisiatif yang kerajaan buat untuk uh, mewujudkan integrasi nasional. Jabatan menubuhkan jabatan perpaduan itu pun satu daripada inisiatif. Mewujudkan sekolah wawasan itu juga satu inisiatif. Ada yang tak tahu sekolah wawasan? Nanti baca. Ha peranan NGO, peranan NGO juga uh, uh, di di apa memainkan peranan. Banyak NGO NGO pengakat bulan sabit. Kenapa kita kena masuk co-curriculum ni? Kenapa kita kena masuk badan-badan NGO ni? Dia nak ajar dalam tu kita tak ada kita bukannya pengakat Melayu, ya. Pengakar Cina tak ada. Ya? Kita kita nak bersama, nak saling hidup, saling memahami. Sebab itu uh, adanya PLKN, itu kajianlah yang buat. Tapi yang NGO ni NGO NGO ni persatuan-persatuan, pertubuhan-pertubuhan. Ya, kita masuklah masuk dalam pertubuhan-pertubuhan ni. Mikro ini di peringkat rakyat. Peranan rakyat sama-sama rakyat. Kita buat rumah terbuka sama-sama kita hari raya kan? Ya. Rukun tetangga tu di, di peringkat taman-taman. Kita buat uh, percampuran, difusi budaya ni percampuran. Kita saling menerima budaya. Ya, kita hari-hari uh, raya tahun baru Cina ada pembaca berita pakai baju merah, baju ciong sam. Ya. Ada, ada hari raya, ada kawan-kawan kita yang Cina, yang India pakai baju Melayu. Eh, tak apa, tak ada masalah. Itu budaya. Ni rukun tetangga, saya dah cerita dah tadi. Kalau nak faham, baca balik nanti eh. Rumah terbuka, difusi budaya. Dan ada cabaran yang kita sebut awal tadi. Kadang-kadang ditafsirkan secara salah ditafsirkan cara mengelirukan, ni perkara-perkara yang kita perlu uh, uh, beri perhatianlah, titik beratkan dan saya rasa uh, nanti malam minggu depan hari Jumaat, malam, eh hari Jumaat ni, malam, uh, kita, kita, Jumaat depan, Jumaat depan, malam, uh, kita sama-sama ikut kelas kolaboratif kita, uh, kita bawa khas uh, pensyarah pakar daripada UKM, ya, dengar betul-betul nanti dia akan ulas lebih lebih detail. Cabaran ni saya rasa dia akan ulas lebih banyak sebab uh, dia akan sentuh lebih lebih kepada penghayatan bagaimana kita sebenarnya nak nak me menggunakan pelembagaan tu sebagai tapak integrasi sebagai uh, platform kita untuk kita praktis menjadi satu bangsa, satu negara bangsa, satu uh, masyarakat yang berperadaban tinggi, yang beretika, yang bernilai, memiliki nilai-nilai yang tinggi. Barulah kita boleh duduk standing. Negara Finland, Switzerland, New Zealand, Belgium. Ini kalau kita tengok top 10 ranking tak ada. Top 20 tak ada. Ha. Itu yang kita nak kena betulkan kita lah. Alright. Uh, Piagam Madinah, saya minta, saya minta supaya Uh, nanti dalam kelas kumpulan kecil-kecil tolong uh, bincang juga saya saya nak bagi uh, beberapa uh, perkara ataupun eh uh, top sub topik untuk untuk dipikirkan untuk di uh, di dibincangkan apa persamaan piagam madinah dengan perlembagaan Malaysia dua-dua ni ada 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 uh, kita panggil titik-titik persamaan dia. Piagam Madinah, Piagam Madinah ni adalah satu undang-undang uh, negara, perlembagaan negara yang pertama ditulis dalam sejarah dunia. So, uh, di Madinah Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia dia bangunkan perlembagaan Madinah. Piagam Madinah ni atas dasar Madinah adalah negara majmuk, negara pelbagai, pelbagai negara plural dia ada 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 parsi dalam tu, ada habsy apa tu kita panggil apa orang afrika, orang-orang daripada negara pun ada juga orang-orang arab ada orang kaum-kaum lagilah kaum ansar, kaum quraisy macam-macam dalam tu. Tapi Rasulullah bangunkan piagam yang adil pada semua dan itulah piagam Madinah. Sebab itu kalau kita tengok ada 47 fasal dalam piagam Madinah 24 fasal membabitkan kaum Yahudi dan 23 fasal menyentuh tentang orang Islam maknanya dalam perlembagaan Islam sendiri dia mengambil berat semua orang orang-orang ya? bukan Islam selamat berada di bawah perlembagaan Islam kalau kita ada negara Islam yang menekan, yang Uh, me, me, apa? Uh, menentang orang-orang bukan Islam Maknanya itu bukan Islamik yeah? Sebab perlembagaan Islam Contoh yang dibangunkan di Madinah adalah pelembagaan yang sangat adil Kepada semua. Nanti tengok yeah, Macam mana perkara-perkara uh, uh, yang ada Dalam tu uh, Piagam Madinah dan perlembagaan Malaysia. Hmm, macam dah ada je jawapan Kan. Nantilah. Nanti uh, Baca dan bincangkan Ketaatan pada pemimpin Hak mendapat perlindungan. Itu saja ya, setakat ni uh, untuk untuk hari ni saya rasa kita dah 2.55 kita nak ready nak masuk kelas kumpulan kita pula kalau ada soalan saya tengok makin makin lepas break ni makin senyap tengok komen-komen tak bergerak uh, khosyok sangat dengar ke ataupun uh, pergi goreng kopok ni ke tidur macam tak ada respon tak ada soalan ya tapi saya rasa uh, bila tak ada soalan tu maknanya uh, bagus baguslah kot kan. Faham, dengar semua, tengok saya tanya pun tak ada jawapan. Uh, dia dia sampai ujung nanti bila saya kata kita dah habis, uh, terima kasih semua, barulah keluar kan. Masih start, masih start, masih start. Uh, dia baru baru ada ujung-ujung. Okeylah, cukuplah kat situ. Hmm, saya cakap seorang-seorang je tengok. Tawadok, khosyok, macam-macam. Hmm. Uh, ada je, oh ada. Iyalah ada tapi tak nampak. Cakaplah sikit. Syok dengar. Hmm, Eliana, Eliana ni dia pandai dia dia pandai-pandai uh, ambil hati. Dia tak nak tak nak bagi tak nak bagi tahu saya daripada tadi dia buka dia pergi jalan merata-rata dah tu kat taman. Okeylah, lah uh, terima kasih semua. Baik, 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 baik. Okey, saya gurau je lah. Syok dengar, faham, khusyuk. Okey, fokus. Cantik. Yang paling penting, uh, kita nak me menghayati eh. Terima kasih semua ha, Aisyah, Syabila, Ikmal. Malu. Kau buat malu je Mal. Yeah. Tak payah malu. Or yang malu adalah uh, uh, tim Manchester United dengan JDT je. Kalau malu. Tak ada, tak ada. Nanti panjang pula komen nanti kang. Okay. Uh, terima kasih. Uh, thanks uh, uh, untuk semua yang hadir. Uh, dan uh, tolong masuk kelas masing-masing untuk Uh, buat perbincangan apa-apa yang perlu yang tak berapa faham ke tanyalah kat sana. Dah khusyuk sangat dengar saya bercakap kan. Thank you very much. Take care semua. Jaga diri dan uh, jaga kesihatan kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, thank you semua. Sama-sama.